Saya Syarung Kalam. Dan saya Akram Mahinan. Dalam segmen Kau Tanya, Aku Jawab. Saya tanya dulu. Kasut bola pertama dan harga? Kasut pertama... Topper. Topper. Okay. Harga dalam RM150. Saya pula. Pernahkah anda menjadikan gol berkelas dunia di dalam latihan? Cuba describe gol itu. Skor lipat kot. Skor lipat? Tapi tak ada keeper. Oh. Jikalau anda menang RM1,000,000 hari ini, apa yang anda bercadang untuk lakukan? Saya invest lah. Beli rumah. Tengok. Beli rumah, beli tanah. Untuk masa depan lah. Cantik. Main bola tak lama. Cantik. Dia boleh-boleh. Baik, orang budak baik. Ada lagu favorite tak? Cuba nyanyi sikit. Malu apa, bosku? M Nasir lah. Malam bila rinduku bertambah dalam. Ya Allah. Kalau berpeluang ambil satu benda dari teammate, benda apa yang awak akan ambil? Saya ambil kereta. Ambil kereta kan? Saya ambil kereta. Sebab kalau ambil kereta senang sikit lah. Saya nak main buat kereta laju-laju kan. Senang. Sebab kereta orang. Bila kereta orang kita boleh buat apa saja. Cantik. Nak ambil kereta siapa kalau nak ambil? Kereta. Saya ambil kereta Fandi lah. Sago. Sago lah. Kereta Sago. Benda apa yang sentiasa kena ada kalau keluar dan keluar dari rumah? Benda yang selalu ada kat bos lah. Telefon lah. Wah, itu kena ada lah. Sama lah kawan. Jadi itu paling penting kan? Okey. Orang terakhir anda call atau mesej? Salah ni, salah jawab ni. Masak lah. Salah Mini jawab. Bos. Jawapan bijak. Blessing bang. Bini kena blessing. Soalan jahat ke mana? Jahat lah soalan ni bang. Adakah anda seorang yang pembersih atau pengotor? Kita pembersih. Soalan jahat bos. Pembersih lah. Tak boleh aku tu. Okey ni. Final Piala Dunia. Penalti minit 90. Sanggupkah anda ambil? Kalau saya rasa bagi wale dulu lah. Bagi wale ni? Sebab itu kan apa seumur hidup lah. Ganggu fikiran lah, nak tidur lah. Apa susah ni. Ya, bagi wale ambil. Kalau anda berpeluang jadi seekor binatang, anda rasa anda akan jadi binatang apa? Binatang eh? Binatang bukan bintang. Jadi binatang eh? Jadi kuda lah, kuda. Uish, laju kan. Sekarang kan. Saya tahu sebab game boss tak laju kan. Yes! Diam lah. Kalau diberi peluang main satu tim luar negara, mana yang Am akan pergi? Tim luar negara lah. Confirm, Arsenal bos. Arsenal lah? Arsenal bos. Alamak, tak boleh kawan lah. Arsenal. Kita Manchester lah. Tak boleh geng tu. Tak boleh kawan. Tak boleh kawan, Arsenal bos. Arsenal lah? Jatuh bangun Arsenal. Cantik. Kalau tak jadi pemain bola sepak, apa yang akan jadi? Apa anda akan jadi? Businessman lah. Wow. Yes. Saya tak boleh. Apakah jenama favorite anda? Saya lah. Saya kalau kasut, Nike. Kalau kasut jalan, Adidas. Yes. Kalau baju, Puma. Yes. Yes. Betul, kasut sedap pun. Yes. Adidas lah. Adidas. Kasut jalan. Kasut jalan, eh?